Professor, me diga. Isso aqui, no problema. Hello, mate. Assalamualaikum semua. Thank you for clicking my videos. By the time korang tengok video ni, sekarang ni tengah hari raya haji. Hari raya haji. So, selamat hari raya haji. Eid Adha kepada semua Muslimin, mukminat, mukminin, mukminat. Jangan lupa, don't forget to like and subscribe to my video. Guys, bila mana korang subscribe? Wafiq yakin. Aku yakin Didi and friends suka benda tu. So it's already official yang Wafiq, yang aku akan post video, every video setiap hari Jumaat pada jam 9 malam. So korang boleh turn on the button notification so that korang tak terlepas any kind of video daripada saya. So hari ni aku nak buat apa? Hari ni kita akan buat satu bual bicara dengan profesor-profesor daripada universiti yang tertinggi, iaitu universiti UPDR. Apa benda UPDR tu? Okay, tengok sampai habis. UPDR tu adalah Universiti Palatau Dalam Relationship. Ha, itu dia. Hari ini kita akan kupas sikit topik tentang long distance relationship. Okay, apa itu long distance relationship? Long distance relationship ni adalah satu relationship di mana satu partner ni dengan satu partner ni berpisah dari segi geografi. Okay, so jauh lah, maknanya seorang duduk KL, seorang duduk Kelantan, seorang duduk Pahang, seorang duduk Terengganu macam saya. And most of the relationship tak berjaya, and ada banyaklah faktor-faktor dia. Antaranya sebab partner ni rasa lonely, partner ni dah tak trust partner dia seorang lagi, lack of communication, tak cakap apa semua, and ada dalam tempoh LDR tu tiba-tiba ada orang lelaki lain and so on. Tapi tak apa, hari ni Wafiq akan call profesor-profesor daripada UPDR, Universiti Palatau Dalam Relationship. Ok, kita tengok apa yang diorang cakap. Jangan skip video ni, tengok sampai habis, mana tahu korang dapat tips-tips untuk LDR and so on. Ok, saksikan. Hello. Hello. Ni Profesor Syekh. Apa nama? Ya, saya Profesor. Ya, yeah, sekarang ni anda berada di dalam rancangan Bual Bicara Fit Keter. Ada satu soalan kat sini. Taklah, bukan soalan, statement. Daripada Farhan.co. Dia cakap, kalau kita nak LDR ni, kita kena contact each other, even just little a day. Story them anything at all, make them involved. So, kita bila kita tahu LDR ni, kita kena contact selalu apa semua kan. Betul? Saya pada pendapat saya lah kan. Patut ke kita macam chat sepanjang masa, kita call 24 jam, kita video call 24 jam, patut ke? Pada pendapat saya, LDR ke tak LDR ke kan, okay. Dia banyaknya R. Tapi kita hanya perlu contact berpada-pada lah. Oh, berpada-pada. Tapi kalau contoh perempuan tu nak nak WhatsApp tiap-tiap hari macam mana? Kalau dia nak WhatsApp selalu. Macam mana? Kita kena bagi masa kepada kekasih kita, kepada family kita, kepada skandal kita. ini semua apa, keadilan. Oh, keadilan. Macam mana kita nak tahu yang kita ni percaya ke tak kepada pasangan kita tu? Macam mana tu? Dia ada dua pilihan, sama ada kita buat prank atau tahajud. Tapi emo sekarang dia orang buat prank, tapi atas pilihan masing-masing. Oh, atas pilihan masing-masing. So Prof tengok yang apa, 20K ataupun boyfriend. Kalau Prof nak pilih yang mana satu? Saya secara peribadi, saya tak pilih dua-dua lah kot. Boyfriend dia bukan handsome pun. Lepas tu kenapa lah perempuan tu bodoh sangat? Takkan ada tak apa, research dulu, dia pergi interview syarikat mana apa semua, wujud ke tak, nak bagi 20K. Tapi
Seolah-olah macam prof nak cakap perempuan ni salah. Perempuan ni salah ke? Yang salahnya dia tak research untuk pergi apa syarikat mana dia nak interview lah. Sebab tu dia kena pegang tu. So, maknanya... Tapi keputusan dia 20K tu betul. Oh, dia tak ambil. Weh, mana profesor ni? Dah bayar mahal-mahal pun tak boleh nak pancul. Haa, dia dah. Hello, Assalamualaikum. Eh, jap, jap, jap. Lupa pula buat speaker. Aduh, sorry, sorry, profesor. Apa dia? Lupa pula buat speaker. Profesor, busy ke? It's okay, no problem. Eh? Okay. Okay, saya ada satu statement nak tanya profesor, eh. Apa dia? Saya nak tanya profesor. Boleh, eh? Tak pula. Wajar tu profesor. Dia balik. Profesor. Saya bayar profesor mahal-mahal bukan nak suruh letak. Panggang profesor ni. Okay, kita ada satu statement daripada Zikri Azril. Zikri Azril? Yes, yeah, Zikri Azril. Eh, kenal ke? Ha? Kenal ke? Macam familiar. Okay, macam familiar. Tak apa, statement dia berbunyi macam ni. Jangan overthinking. Always trust your partner. Macam mana tu? Macam mana kita nak... Macam mana kita nak tahu yang... Yang mana kita ni tak overthinking dengan partner kita? Macam mana? Macam mana tu? Always trust partner. Yes. Betul lah tu. Oh. Sebab kalau... Dia overthinking. Nanti kita fikir bukan-bukan. Lepas tu kita hilang percaya kat pandang kita. Sedangkan dia tak buat apa, kita ni overthinking. Oh, kita so, yang benda tu dia Efek apa tu? Efek relay tu. Tapi macam mana kan? Macam mana kita nak tahu contoh kan, kalau kita fikir apa yang kita fikir tu betul, tu dikira overthinking ke macam mana? Kalau betul tak overthinking lah. Oh, macam tu. Tapi macam overthinking macam macam dia ni tak balas cik aku lah. Maksudnya aku tak nak ni lah. Okay, faham. Daripada AMLSFZ. Nama dia Amy, eh. Okay, Amy. AML? Tak pula, profesor tak perlu tahu pun masa tu. Okay, dia cakap LDR ni bagus. Kita kena sabar, lepas tu kita kena stay loyal. And kalau something happen, talk to each other. Setuju ke tak setuju? Kurang setuju lah. Kurang setuju, kenapa so, tu? Kalau gaduh macam better jumpa depan-depan lah. Dia macam call. Biasa kan, kalau gaduh kan lah, tak nak angkat call lah apa lah. Faham. Jadi LDR ni, kalau nak kata LDR ni bagus, ya bagus juga. Sebab kalau macam kita je jarang jumpa kan. So bila sekali jumpa tu, so kita macam reti lah nak appreciate masa bersama. Kalau kita selalu jumpa dia kan macam, aduh asyik nak jumpa dia kan lah. Bila macam lama tak jumpa hari ni macam ni kan, PKP kan, 4 bulan, 5 bulan tak jumpa. Nanti bila jumpa, macam masa macam lebih macam, macam best lah. So, kita macam dah lama tak jumpa, so kita nak spend masa sama-sama. Okey, faham. Ish, profesor betul memberanjatkan saya. Saya tinggi. Okey, patutlah. Tadi seorang lagi saya call ni diploma je. Jawab pun macam tu. Sama di printing, eh? Haa, ya. Yeah. Printing sama lah saya. Awak pun printing, jangan lupa. Alamak. Okey, last. Okey, last. Biasanya... Perempuan ke laki yang salah? Sebelum korang sambung tengok video, Afi nak promote satu website ni yang mana korang boleh berjual and membeli dekat website tu, which is nama dia ganuvendors.com. Ini adalah satu platform yang mana korang boleh
Kalau korang ada satu produk yang korang nak jual, contohnya macam cokor jar tadi, ataupun baju, ataupun gadget, apa semua, korang boleh pergi ke ganuvendors.com dan letak produk korang kat situ. Korang nak sign up tu free je, so korang boleh tekan and apa, owner website tu akan reply WhatsApp korang whatsoever. Okay, okay, kita sambung. Hello. Hello. Siapa tu? Dengar. Siapa tu? Ira lah bodoh. Hello. Nenek kau pula. Aku tengah rekod, jangan marah bang. Setuju tak? Distance ni yang bila jauh kan, adalah salah satu punca LDR tu gagal. Setuju ke tak? Setuju je. Oh, kau setuju? Semaknanya Sebab LDR ni tak semuanya boleh buat. Tak semua orang boleh. Yang tak boleh tu, yang tu lah yang lead tu curang, jumpa orang lain. So, kau setuju lah apa, yang mana bila jarak jauh ni, Memang confirm most of relationship akan gagal macam tu? Tak adalah most, maybe some kot. So macam mana nak avoid benda tu? Avoid tu dia kena ikut atas diri sendiri lah. Kena ada faith, macam korang akan jumpa one day. Korang macam kena tetap lah, kena tetapkan benda tu dalam diri kau yang kau nak dia je. Kalau macam tu tak adalah jumpa orang ketiga kan. Tapi some of orang lain, okay, dia kadang-kadang dia tak boleh nak tak boleh awet dia jauh, dia nak selalu jumpa je. And then macam tu lah dia buat, macam dia rasa nak jumpa orang baru, nak jumpa orang yang dekat dengan dia, macam tu. Tu kena ikut atas diri lah. So kalau contoh lah, kalau pasangan masing-masing ni jauh, lepas tu end up salah seorang daripada apa, partner ni, dia macam decide, okay, aku tak boleh lah ni jauh, aku kena cari yang dekat je lah, asalkan boleh jumpa. Salah ke betul cara macam tu? Ikutkan salah lah. Tapi macam aku cakap, dia ikut atas diri. Kalau boleh dia buat, dia boleh buat ke dia boleh buat ke dia tak boleh buat LDR tu, ikut atas diri lah. Tapi okay, LDR ni adalah ujian dia apa semua. Begitu, tak mustahil lah, tak begitu ada. Ilmiah eh. Ya, memang. Saya lecturer. Oh, lecturer. Okay lah. Last question eh. Okay, apa? Biasanya, laki ke perempuan salah? Apa profesor ke apa? Doktor, profesor, semua lah. Oh, doktor, profesor, hajah apa semua? Okay, semua je. Terima kasih sebab meluangkan masa. Okay, nanti saya akan bayar. Okay, bayar mahal sikit kan, sebab saya ada doktor. Okay. Hello, assalamualaikum. Hello, assalamualaikum. Siapa ni? Anis. Okay. Tahu tak kita tengah sembang pasal apa? Tak tahu. Kita sembang pasal LDR. LDR, tak tahu LDR tu apa? LDR tu long distance. Ah, apa? Long single bang. Awak nak kena pukul. Kita ada satu statement ni. Yang mana daripada Aisyah. Kenal tak Aisyah? Tak kenal. Ramai sangat dekat dunia nama Aisyah. Okay, tak apa. Okay, statement dia berbunyi macam ni. Dia cakap, communicate always and then buang ego. Jadi bagi saya lah kan, Wafiq kan, kita somehow kalau kita rasa macam orang tu penting ataupun macam kita perlukan ataupun dia macam someone penting kan, kita kena, macam mana cakap, kita kena make time untuk orang tu, so kita boleh macam ada masa untuk spend time dengan orang tu, kita boleh communicate, cerita masalah. Somehow kita ni bila dalam satu relationship, kita ada satu commitment where kita kena jaga orang lain. Betul? Betul. So
So macam mana kita nak jaga orang lain kalau kita tak boleh jumpa face to face kan? So dari communicate tu lah kita boleh jaga dia. Macam kita tanya hari ni macam mana, dia dah makan belum, alah ayat-ayat klise orang couple kan. Biasa tu. Tapi itu menunjukkan seseorang tu caring dekat seseorang tu. Okay, faham. Yeah, ego pula. About ego pula, okay. Okay, about ego pula. Dia, ego ni terkenang. Kita tak tahu apa itu ego tau. Okay. Tapi untuk short, ego ni kita ni tak nak kalah dengan orang tu. Ah, betul. Ah, tu senang maksudnya maksud ego tu lah. Tapi kita kena fikirlah kan. Terkenang kalau kita layan sangat ego tu, apa kita dapat tau. Betul. Ha, kalau orang tu malas layan kau ni, ego dah baik tinggal. Ha, gitu. So somehow kita kena balance lah. Ada certain benda kita boleh ikut, ada certain benda kita tak boleh ikut. Dan ada certain benda kita boleh communicate about, dan ada certain benda kita tak boleh communicate about. Kadang-kadang kita tak boleh nak touch personal opinion ataupun personal statement orang tu, sebab kadang-kadang orang tu dia tak nak cerita pun benda tu. Kadang-kadang benda tu boleh cerita, kadang-kadang benda tu tak boleh cerita. So jangan push orang tu menyebabkan benda tu boleh gaduh. Okay, faham. Ha, yes. Satu soalan last eh. Lelaki ke perempuan yang biasa ni salah? Female. Oh, female? Female, both. Pintar eh? Yes. Okay, itu saja. Terima kasih eh, Cik Ani sebab meluangkan masa. Ni bayaran boleh beri ni ke dalam account. Okay, terima kasih. Okay, senangnya. So, selepas mendengar pendapat daripada ahli-ahli profesor daripada UPDR, Universiti Palatau dalam Relationship, korang rasa macam mana? Korang rasa that LDR ni something yang good or bad? Okay, comment kat bawah. Bagi tahu pendapat korang, and Wafiq akan baca. So itu saja daripada saya untuk video kali ni. And Wafiq nak shout out to everyone yang respond dekat Instastory Wafiq tu. Semua apa pendapat masing-masing semua elok. So Wafiq ingin berterima kasih banyak-banyak. Keep supporting me untuk buat video. So kita jumpa lagi di video yang akan datang pada Jumaat yang akan datang lah. So don't forget to like video ni kalau korang suka video ni, and nak Wafiq buat konten-konten macam ni lagi, like and subscribe and turn on the button notification so that korang tak terlepas any kind of video yang Wafiq upload. Okay, itu saja daripada saya. Semoga fit and efficient selalu. Bye bye.